adik-adik ke yang nak mengejar cita-cita nak jadi penyanyi ni, adakah dia kena beli mic mahal ke, macam mana ke? Okay, Ni Aina ada buat satu lagu yang Aina buat sendiri dan upload dekat YouTube, kan? Ya, ya betul. Ha, starting dia tu macam mana Aina ni? Okay, starting saya, mulanya saya menulis lagu, taklah lama sangat. Saya taklah tulis lagu daripada kecil. Tapi saya mula Okay. tulis lagu selepas saya masuk college. And then you know, bila kita masuk college kan, kita ada ramai kawan, you know. And Aina pun college dalam bidang music. Jadi terdedah dengan music every single day. Jadi saya terpanggil untuk tulis lagu. So the beginning process tu, saya pun basic juga cikgu. Saya saya banyak belajar production side ni, nak record sendiri. Semua saya belajar banyak di YouTube saja. Saya tak ada Oh, belajar guru sendiri. spesifik. Ya, saya tak ada guru Okay. spesifik yang ajar saya untuk macam okay, kalau nak tekan nak record suara kena on ini, on ini, on ini, itu tak ada. Saya guna apa saja bajet yang saya ada. Saya ingat lagi my first mic, saya beli the first ever tapi dah hilang mic tu. RM600 saja mic tu. Okay. Lepas tu saya dengan mic RM600 tu lah saya record a lot of demos. So demo tu adalah macam rangka lagu kan. Jadi bila saya dia bukan lagu full lah. Bukan lagu full. Dia macam masih Oh. ada kosong-kosong. So saya belajar main piano, saya masukkan piano tu dalam software yang saya gunakan. Jadi benda-benda macam ni, Aina sangat cherish lah the moment. Sebab dulu bila Aina belajar sahaja daripada YouTube, Aina tak tahu pun yang Aina akan buat lagu betul-betul. Aina tak tahu yang Aina akan jadi singer-songwriter. Tapi Okay. bila saya mula dengan satu lagu, and then Alhamdulillah time tu tak adalah viral, tak ada apa pun. Cuma macam orang yang mendengar tu sokong saya. Dia suruh saya buat lagi, buat lagi. So sampailah saya release lagu Shadow, lepas tu lagu Sumpah. Okay. So, maksudnya waktu college tu memang ambil course music lah. Betul. Okay. So, maksudnya Aina adakah daripada memang dari bila yang start minat music ni? Daripada, okay kalau macam tu daripada sekolah. Saya sekolah rendah. Saya start menyanyi darjah 6. Time tu saya ingat lagi cikgu saya, cikgu Syamsiah. Ya Allah, cikgu, kalau cikgu tak paksa saya menyanyi, saya takkan jadi penyanyi sampai sekarang. Oh, okay. Ya, yeah, Macam mana cikgu dia dah pun. paksa tu? Macam mana boleh dipaksa dan dia memilih untuk memaksa Aina, bukan memaksa student lain? Sebenarnya cikgu tu, okay, cikgu tu memang Ha. power lah. Sebab dia paksa semua So, student, semua. dia tunjuk gitar dia. Dia kata dia pun nak jadi penyanyi Okay, juga. kat lagi belanja. Ha. Sekejap lagi korang So, duet. Saya tarik diri. Okay, teruskan. tapi cikgu. Jadi, Okay. cikgu Syamsiah tu buat audition, semua wajib masuk audition tu. Suara tak sedap pun kena paksa menyanyi. Dahsyat betul cikgu Ya, tu. cikgu Okay. tu. Okay. Jadi Faham lah saya rasa. pun masuk. Jadi bila saya masuk, cikgu semua cikgu terkejut. Mak saya pun terkejut. Eh, boleh menyanyi pun jadi ni. Faham, faham. Jadi And macam then, itulah. oh, and then waktu tu adakah memang out of berapa orang, dalam 20 orang ada? Tak. Tak sampai. Time tu semua dah budak darjah 6 semua kena nyanyi. Saya rasa berapa cikgu? Satu kelas ada 40 orang. Okay. So dalam 4 kelas ada? 4 kelas? I rasa dalam 6 kelas. 6 kelas? So Yeah. semua 6 kelas tu kena test nyanyi? Kena, yes. So dalam 6 kelas tu, kalau tadi ada satu kelas 40 orang. Betul? Ya. Yeah. 40 orang. So almost 200 lebih orang tu kena test nyanyi. Betul, cikgu. Out of 200 tu, memang dia terpukau dengan suara Aina Abdul. Ya, saya dapat masuk ke peringkat seterusnya dan saya menang. So, okay. So, maksudnya
memang daripada kecil lah dah nampak bakat and tapi kebetulan lah kan cikgu tu buat audition semua orang sebab ada orang yang macam dia dia tak dapat kenal dia punya bakat dia daripada kecil kan, disebabkan oleh tak ada paksaan tu. Ha, kan kalau Aina pun mungkin kalau tak dipaksa waktu tu Aina pun mungkin tak sedar, betul tak? Betul, sebab keluarga saya semua education. Semua bukannya penyanyi. Tak ada, saya memang tersesat. Faham, faham. So maksudnya dekat sini adalah kadang-kadang kita kena dipaksa. Okay, kita kena dipaksa barulah terkeluarnya potensi ataupun bakat kita yang sebenar. Kan? Okay. Faham, faham. Okay, and then lepas daripada tu, Aina dah start menyanyi lah dekat sekolah menengah, form 1, form 2. Habis sekolah, terus sambung dalam bidang music and terus career as a singer, songwriter, kan? So kalau buat lagu ni, Aina buat lagu ni selalunya idea datang daripada mana? Kejap. Lupa.